Okey, dia flow dia macam ni. Bila kita nak upgrade daripada dropship, okey, Abgdj tunjuk sekarang ni kalian adalah dropship. Kat sini kita panggil consultant lah. Okey, kita punya istilah tu consultant. Biasa orang panggil dropship. Okey, tu settle lah bahagian tu. Okey, lepas tu kalau nak ada orang jadi ejen kat bawah, pangkat kalian akan terus naik jadi yang nombor 2 tu, executive consultant. Maknanya satu tingkat atas pada consultant ataupun dropship. Okey, sebenarnya flow dia macam ni. Bila dah ada executive consultant, kita boleh lantik dropship. Inilah dropship lah yang sini kan. Tapi ada kes sahabat kita yang terus dapat ejen. Okey, kalau dapat ejen terus, jadi macam mana? Kalau dapat ejen, kita kena naik dekat sini satu tingkat lagi. Kita jadi senior executive dan ejen kita jadi executive consultant. Sebab dia ejen, dia tak boleh duduk dekat consultant dropship. Dia kena atas pada dropship. Okey, faham flow dia? Okey, kalau sekarang ni macam Abgdj duduk di sini. Di sini manager. So Abgdj ada dropship, ada ejen. Di bawah Abgdj ada consultant, executive consultant, senior executive, baru Abgdj punya post. Okey, itu apa nama tu, sistem yang dibuat oleh Duo Hero. Okey, lepas ni kita tengok pula harga. Okey, sini adalah harga yang ditawarkan oleh pihak HQ sekiranya kita dah berada pada tahap atau tingkatan jawatan kita. Ingat lagi yang pertama tadi, consultant ataupun dropship. Jadi dia punya tangga kat sini. Harga dia 1 unit hingga 9 unit jadi 110. Betul? Okey, ejen kena beli 10 kotak sampai 49 kotak. Harga dia ialah RM95 yang ni. Kalau ada ejen yang tiba-tiba ada bawah kita, kan, sepatutnya kita sebagai ejen ataupun executive consultant, bawah kita ialah dropship. Bila kita ada ejen, dia beli dengan harga RM95. Jadi kita tak akan nak beli dengan harga yang sama. Betul? Nak kena dapat sedikit keuntungan lah. Okey, jadi kita kena upgrade. Kita jadi senior executive. Cuba kita perhatikan senarai harga ni. Okay, yang atas ni harga dropship, yang bawah ni ialah harga ejen, yang ni juga harga ejen. Cuma dia punya tingkatan jawatannya tak sama. Yang pertama ialah yang pertama kita tengok tadi ialah consultant ataupun dropship. Yang kedua ialah executive consultant. Betul? Dan bila bawah kita ada seorang yang nak jadi ejen, dia akan jadi orang nombor 2 ni, executive consultant. Jadi dia boleh beli dengan harga RM95. Jadi berapa yang kita nak beli? Berapa yang kita patut beli dengan HQ? Ya, kita patut ambil harga RM85. Nak dapatkan harga macam tu, kita kena ambil 50 box sampai ke 99 box. Okey, dekat situ kita nampakkan flow dia. Kita kena upgrade.